Giliran Kementerian Kerja Raya, sila Yang Mak Menteri. Terima kasih Datuk Seri Doktor Yang Dipertua. Datuk Seri Doktor Yang Dipertua, terlebih dahulu saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada seramai 41 orang ahli yang berhormat yang telah mengambil bahagian dalam sesi perbahasan rancangan Malaysia ke-11 tempoh hari dan turut yang turut menyentuh isu-isu di bawah portfolio dan bidang kuasa Kementerian Kerja Isu-isu yang telah dibangkitkan ini telah diberikan perhatian dan akan dijawab dengan sebaik mungkin insya-Allah. Datuk Seri Dr. Yang Dipertua, <coughs> rancangan Malaysia yang ke-11 yang telah dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri pada 21 Mei 2015 yang lalu merupakan bukti dan komitmen kerajaan untuk mencapai status negara maju, iaitu menerusi perancangan strategik untuk pusingan lima tahun terakhir sebelum tahun 2020. Sebagai agensi peneraju utama sektor pembinaan negara, Kementerian Kerja Raya amat komited dan bersedia untuk menggalas tanggungjawab melaksanakan strategi-strategi Rancangan Malaysia yang ke-11 yang telah digariskan, khususnya strategi kelima iaitu pembangunan infrastruktur. Terdapat lima projek utama yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri semasa pembentangan Rancangan Malaysia yang ke-11 tempoh hari, iaitu projek Lebuh Raya Pan Borneo, projek Jalan Central Spine, projek Jalan Kota Baru ke Kuala Kerai, projek Lebuh Raya Pantai Barat dan pembinaan rangkaian jalan di Kompleks Petroleum Bersepadu atau Rapid di Pengerang. Pelaksanaan kelima lima projek ini tentulah akan memberikan impak yang positif untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi negara menerusi kesan rantaian industri pembinaan. Datuk Sri yang Dr. Yang Pertua, untuk makluman ahli yang berhormat, sektor pembinaan dalam tempoh Rancangan Malaysia ke-11 dianggarkan bakal berkembang pada kadar 10.3% setahun dengan nilai sumbangan sebanyak 327 bilion atau 5.5% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK menjelang tahun 2020. Pertumbuhan sektor pembinaan ini disebabkan permintaan yang tinggi terhadap <coughs> infrastruktur moden dan cekap iaitu untuk mencapai status negara maju. Dalam rancangan yang Malaysia yang ke-11, kerajaan juga dijangka akan memperkenalkan Program Transformasi Industri Pembinaan atau dengan izin Construction Industry Transformation Plan CITP 2016 hingga 2020 bagi maksud mentransformasikan <coughs> sektor pembinaan negara ke arah industri yang lebih produktif, mapan dan kompetitif secara global. Datuk Seri Dr. Yang Dipertua, Kementerian Kejaraya semem <coughs> sememangnya mengambil maklum mengenai cadangan-cadangan projek-projek baru rancangan Malaysia yang ke-11 yang telah dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat semasa sesi perbahasan yang lalu. Projek-projek ini melibatkan cadangan membina dan menaik taraf jalan persekutuan di mana ia akan diperhalusi oleh kementerian ini. Antara cadangan-cadangan projek-projek tersebut ialah seperti berikut. Menaik taraf kilometer 15 ...hingga kilometer 20 Jalan Putra di antara Kubang Pasu, Kota Star... kesempadan Perlis oleh Yang Berhormat Jerlun. Projek membina jalan baru <coughs> menghubungkan gurun ke Pulau Bunting... ...Yang Kedah oleh Yang Berhormat Kubang Pasu. Projek menaik taraf jalan dari Jeniang ke Sik... ...dan naik taraf jalan dari Sik ke Nami oleh YB Sik cadangan membina jalan pesisir Pulau Langkawi, Pantai Langkawi oleh Yang Berhormat Langkawi, projek Missing Link, jalan simpang pulai ke Lojing, ke Gua Musang seterusnya ke Kuala Berang dan cadangan projek menaik taraf jalan persekutuan dari Bahau ke Keratong ke Rompin oleh Yang Berhormat Marang Projek menaik taraf Jalan Persekutuan FT60 dari Damar Laut ke Taiping oleh YB Beruas projek menaik taraf jalan persekutuan 1 dari Tanjung Malim ke Bidor Perak oleh Yang Berhormat Tanjung Malim projek membina jalan baharu menghubungi Ipoh ke Kuantan melalui kawasan-kawasan di bahagian Pahang Barat oleh Yang Berhormat Lipis projek menaik taraf jalan Jerantut ke Kuala Lipis jalan Jerantut ke Kuala Kerau, seterusnya ke Temerloh dan jalan Jerantut ke bandar pusat Jengka oleh Yang Berhormat Jerantut Projek membina jalan dari Sungai Lembing ke Jerantut oleh Yang Berhormat Paya Besar. Projek menaik taraf jalan Pelabuhan Indah ke Pulau Indah Kelang oleh Yang Berhormat Selayang. Projek menaik taraf jalan besar Seri, ke per Seri Kembangan FT3215 ke Lebuh Raya Sungai Besi oleh Yang Berhormat Serdang. Projek jalan pintas baru dari Kampung Cenah, Titi, Negeri Sembilan ke Triang Hilir oleh Yang Berhormat Jelebu. <coughs> projek membina jalan pintas Masjid Tanah ke Tanjung Bidara Alu Gajah oleh Yang Berhormat Masjid Tanah, projek menaik taraf jalan Bemban ke Jasin seterusnya ke Tangkap, Fasa 2 dan 3, projek jalan pesisiran Pantai Melaka dan projek menaik taraf jalan air keruh ke Bandar Melaka oleh Yang Berhormat Jasin. Seterusnya, projek menaik taraf jalan Tangkak ke Segamat iaitu Fasa 3. Jementah ke Sagil, projek menaik taraf, jalan Kuantan ke Gambang, ke Segamat, seterusnya ke Segamat dan projek menaik taraf jalan Persekutuan 23 di Boloh Kasab oleh Yang Berhormat Sekijang. Projek membina jalan pintas Johor Baru ke Pekan Nenas seterusnya ke Pontian oleh Yang Berhormat Tanjung Piai. Projek jalan-jalan persekutuan yang baru di Pulau Labuan oleh Yang Berhormat Labuan dan cadangan menaik taraf jalan ...dari Kota Semarahan ke Asajaya oleh yang berhormat Kota Semarahan. Untuk makluman ahli-ahli yang, yang berhormat... Luas bangun, <coughs> ya, yang berhormat. Terima kasih, uh, Datuk Seri Timbalan yang dipertua. Uh, isu yang saya bangkitkan tentang uh, na uh, naik taraf jalan... ...daripada Daman Laut ke Cangka Kuring... Uh, ...jawapan tadi dikatakan kerajaan merancang untuk menaik taraf jalan ini... Uh, ...bukannya satu jawapan kerana... Uh, jalan ini telah diluluskan dalam RMK 9 Kita sekarang nak masuk RMK 11 Dan uh, pada masa tahun 2008 Menteri penganggutan masa itu Surat umumkan telah diluluskan 600 juta uh, ringgit untuk projek ini Kemana wang ini sudah hilang Kemana wang ini uh, sudah diperuntukkan Dan kenapa Uh, jawapan kata nak rancang ini uh, tidak menjawab uh, perkara yang saya bangkitkan kenapa tidak dilaksanakan terus projek ini Yang berhormat uh, dalam isu ini Yang berhormat memang benar uh, jalan yang dimaksudkan oleh Yang berhormat ini ya, telah uh, dilakukan kajian dan kajiannya telah pun siap ya. dan uh, untuk Ketua Yang berhormat kita juga di peringkat kementerian telah menyenaraikan ya. jalan ini aa, di bawah perancangan rancangan Malaysia yang ke-11 untuk dipertimbangkan oleh agensi pusat, yang berhormat kita agensi pelaksana agensi pusatnya adalah Kementerian Kewangan ya. aa, jadi saya harapkan yang berhormat jawapan ini ya, merupakan aa, inilah jadi, status jadi, terakhir jadi Hormat, ma ma ya. maksud saya ini, dulu diumumkan 600 juta ini, sudah diluluskan ke mana duit itu? saya nak dapat penjelasan Kemanakah 600 juta yang diumumkan telah diluluskan itu? Kemanakah wang itu sudah pergi? Yang berhormat, yang berhormat juga mengetahui, ya. Dalam kita merancang program-program atau -program projek-projek sudah tentu, ya. Ada terdapat keutamaan dan ada juga projek yang akan dilaksanakan, ya, mengikut ya, keperluan. Jadi saya kira yang berhormat, ya. Dalam perancangan-perancangan Malaysia yang sebelas perkara ini perlu dirujuk kepada negeri ya dan perkara ini akan dibincangkan dan saya melihat ya uh, uh, program ataupun projek ini akan diberikan perhatian sewajarnya Bakri ya? dan Keluang Bangun Saya yang dan Masjid, Masjid. Okay. Silakan yang Okey <coughs> Terima kasih ya, Bakri Datuk yang di dan Bakri. Kemal Menteri di sini saya nak minta perjelasan Adakah kerajaan mempunyai perancangan untuk mena menaik talaf jalan mua ke Yongpeng dan jalan mua ke Pago kepada empat dolong memandangkan kedua jalan ini semakin padat dengan keadaan setiap hari. kena setiap hari. Minta penjelasan. Uh, terima kasih Yang Berhormat Bakri. Uh, yang Berhormat Bakri membangkitkan perkara yang baru. Saya mohon untuk dirujuk perkara ini dan akan memberikan Yang Berhormat jawapan secara bertulis kerana daripada 41 orang Alimuhhormat yang telah uh, berbahas ya eh, tapi uh, yang mohon tidak merupakan salah seorang. Jadi saya mohon notis dan insya-Allah saya akan berikan jawapan secara bertulis. Ya, ruang uh, bangun ya. Nih, ya. Terima kasih, terima kasih yang Terima kasih timbalan Menteri. Uh, timbalan Menteri, adakah kementerian bersedia untuk bagi senarai, uh, umumkan senarai di Parlimen dan juga di, di luar Parlimen supaya uh, kita semua faham uh, tak perlu tanya uh, seperti uh, macam semacam ni dan kita boleh track uh, uh, apa ni uh, uh, tempo kerja bersama dengan dengan dan bukan bukan dengan cara ini saya rasa cara ni baik uh, saya saya terkasih uh, saya cakap kasih kepada kementerian tetapi saya rasa lebih baik kementerian adakan senarai dan umumkan senarai dalam lima tahun yang yang akan datang uh, dengan uh, jangka masa, masa siap uh, kepada semua. Dan saya nak tanya kerana dulu saya sudah tanya beberapa kali divider di eh di, uh, Tapeni uh, Jalan Batu Pahat uh, dari Aitam ke Kuang uh, belum di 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 dirancangkan. dan juga uh, jalan naik taraf uh, apa ni projek Naik taraf uh, Jalan Lebuhraya Pasir Gudang yang belum disiap sejak lama sejak uh, RMK ke-9 tu so, saya minta uh, penjelasan dan dalam ucapan saya saya pernah uh, bangkit muka surat 7 bab 7 muka surat 3 di mana kementerian ataupun uh, RMK ke-11 kata sejumlahnya 93,000 km jalan baru telah dibina dalam uh, tempoh RMK 10 saya minta uh, kementerian jawab Terima kasih Terima kasih yang bermat uh, uh, keluang di atas soalan uh, di atas isu yang dibangkitkan uh, untuk menjawab uh, persoalan ini yang berhormat segala senarai ya, yang disediakan khusus untuk rancangan Malaysia yang ke 11 ini merupakan hasil perbincangan uh, di antara kerajaan pusat yeah, uh, dan juga kerajaan negeri dan uh, adakah uh, ke uh, kementerian umumkan untuk ke uh, semua. Uh, ini merupakan merupakan dasar kita Yang Berhormat ya. Uh, Yang Berhormat uh, harus faham uh, kita selaku agensi pelaksana kita akan me, uh, membuat ya, membuat cadangan. Dan cadangan tersebut itu berdasarkan prioriti uh, negeri ya berkenaan. Jadi uh, untuk mengumumkan Yang Berhormat saya kira Yang Berhormat uh, kita pun tak lama lagi bulan 10 eh ya ada uh, insyaAllah yang mak bapa uh, Perdana Menteri akan mengumumkan uh, bajet nanti insyaAllah uh, mungkin dalam uh, kita boleh melihat uh, apakah uh, ya yeah, projek-projek yang bakal dilaksanakan mengikut rancangan 5 uh, tahun yeah. kalau kalau uh, timbalan menteri uh, benar dulu dalam RKP 9 ke-9 dan sebelum, sebelum tu tiap-tiap tahun tiap-tiap uh, uh, rancangan Malaysia dia akan senaraikan Projek-projek yang akan dijalankan uh, dan dengan uh, time, uh, jadual yang spesifik. Tapi selepas uh, RMK 10 dan dalam RMK ke-11, tidak ada senarai itu. Saya, saya minta kementerian balik kepada uh, amalan sebelum ini. Terima kasih. Okay, uh, cadangan itu akan dipertimbangkan, Yang Berhormat. Ya. Dan uh, untuk menjawab kepada persoalan yang kedua, uh, iaitu yang melibatkan 93000 kita akan memberikan jawapan selepas ini yang mohamat ya harap yang mohamat uh, akan itu ada dalam video. ucapan yang itu dalam ucapan yang mohamat dan saya akan jawab selepas ini ya ya bintulu dan pasir gudang bangun ya okey yang berhormat okay. uh, bintulu dan seterusnya pasir gudang terima kasih Tato Yang di terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri tadi Yang Berhormat Timbalan Menteri sentuh mengenai pemponio. saya mau ucap terima kasihlah kepada kerajaan pusat juga ambil perhatian mengenai isu masa salah selalu kemalangan kalang atas jalan raya di atas ini isu selalu dipangkitkan mengenai ini pembonio ini saya cuma mau tanya saja diterangkan sekarang dia punya paintball dia punya alignment macam mana? Dia ikut alignment lama ke? Ataupun ada punya sebahagian alignment lama, sebahagian alignment baru. Kenapa saya sentuh isu ini? Bahasa ada punya alignment, banyak sharp corner ataupun sharp bank. Bila kalau kita tidak alignment buat talan sharp bank ini, kita tidak pertimbangkan kemalangan-kemalangan selalu berlaku itu bila ini tidak diambil ambil perhatian kalau kita pun ikut saya di dalam pintu lu sekarang kerjaan tak ya itu kerja raya beritahu sama saya kemungkinan tiada banyak ikut alamin lama kalau ikut alamin lama tidak boleh mencapai super highway kalau super highway Lepas jalan raya lulus Kalau masih ikut lagi pengkok macam ular Nanti trailer kalau satu kali itu jalan atas jalan raya banyak trailer. Kalau trailer break satu kali, tepang break sama belakang dia break, line system. Kalau dia tepang break, boleh berhenti, belakang dia break tak berhenti, memang kita trailer sapu. Tapi kiri kanan punya kereta. So inilah cari satu, maaf salah tidak boleh mengurangkan kemalangan. Kalau ini kita tidak mempunyai perhatian, besok lagi pemakang macam itu pandang kucing akan palun sama kita lagi. Ini kapal lamangan, lagi atas kiri kanan, lagi atas. Setuju juga tidak pandang kucing? Ah, Ini dia setuju. Kita mesti ambil perhatian, jangan bagi peluang dia nanti dia palun sama kita lagi. Ah, ini mustahat. Okey, sekian terima kasih. Ya. Terima kasih Mbah Mintulu. Sebenarnya yang Mbah saya belum sampai lagi ke Pen tapi uh, saya ingin menjawab kepada persoalan yang dibangkitkan um, untuk Uh, persoalan yang yang berhormat uh, timbulkan tadi uh, saya menjawab belum dimuktamadkan yang berhormat iaitu eh? jajaran uh, Pembonio untuk negeri Sarawak dan negeri Sabah belum lagi dimuktamadkan dan uh, sudah tentu setiap cadangan uh, yang diberikan diberikan pertimbangan yang sewajarnya yang berhormat yang secara serius kerana saya difahamkan oleh uh, pihak JKR Negeri dan juga pihak Kementerian yang berhormat merupakan salah seorang Ahli yang berhormat yang banyak membantu Kementerian, terutama sekali dalam uh, Menyampaikan ya, Beberapa perkara ataupun cadangan Yang bernas dan telah Diimplementasikan pun ya, sebahagiannya Jadi terima kasih berhormat Di atas cadangan yang dikemukakan Ya, Pasir Gudang Yang berhormat Pasir Gudang ya. Terima kasih Malam Menteri, terima kasih Datuk Dr. Speaker Saya tadi Dengar-dengar uh, macam tak dengar Nama Pasir Gudang lah untuk uh, tambahan jalan fasa ketiga ni. Saya minta menteri, uh, timbalan menteri perincikan. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat uh, Pasir Gudang. Uh, Yang Berhormat uh, sebenarnya untuk menjawab isu Yang Berhormat tu saya akan uh, ke isu tersebut sebentar lagi. Mohon Yang Berhormat uh, bear with me lah ya dengan izin. Uh, Datuk Seri Betua untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, pada masa kini, senarai akhir projek-projek uh, Rancangan Malaysia yang ke-11 masih sedang diteliti dan diperhalusi oleh unit perancang ekonomi di Jabatan Perdana Menteri. Ini kerana kerajaan memerlukan masa bagi menentukan keutamaan pelaksanaan setiap projek. Lima projek utama yang diumumkan oleh yang berhormat Perdana Menteri tempoh hari hanyalah merupakan sebahagian daripada keseluruhan projek Rancangan Malaysia yang ke-11 yang telah dirancang dan dilaksanakan oleh kerajaan dalam tempoh lima tahun akan datang secara langsung menjawab kepada persoalan yang dibangkitkan oleh yang berhormat Keluang. Sehubungan itu, projek-projek yang dicadangkan oleh ahli-ahli yang berhormat di atas telah diambil perhatian bagi maksud pertimbangan pihak kerajaan. Kementerian ini akan menjangkakan senarai projek Rancangan Malaysia ke-11 akan diumumkan secara berperingkat-peringkat mengikut keutamaan dalam tempoh lima tahun iaitu bermula dengan belanjawan. 2016 yang akan dibentangkan oleh Yang Maha Berhormat Menteri Kewangan pada bulan Oktober 2015 nanti. Datuk Seri Dr. Yang Ketua, terdapat juga beberapa ahli yang berhormat telah membangkitkan projek-projek yang di luar daripada bidang kuasa kementerian ini. Jalan-jalan ini telah disemak adalah didapati berstatus jalan negeri iaitu di bawah bidang kuasa pihak kerajaan negeri. Antaranya cadangan menaik taraf Jalan Tengah Nipah di Lahadatu yang dibangkitkan oleh Ahli Yang Berhormat Silam. Cadangan Pemasangan Lampu Jalan di Jalan Negeri J10 dari Persimpangan Masai ke Persimpangan Taman Cendana oleh Ahli Yang Berhormat Pasir Gudang. Cadangan Menaik Taraf Jalan dan Pemasangan Lampu Jalan di Jalan Kongkong -kong ke Masai J10 yang dibangkitkan oleh Ahli Yang Berhormat Tebrau. Projek Pembinaan Jambatan dari Kampung Baru ke Kampung Teluk Manjung air tawar perak yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat beruas dan projek membina jalan bonggol donas di Kuala Terengganu oleh ahli yang berhormat Kuala Terengganu. Begitu juga permintaan daripada ahli yang berhormat kota Semarahan supaya kerajaan menaik taraf jambatan-jambatan di laluan jalan pesisiran pantai kota Semarahan dan permintaan ahli yang berhormat Hulu Rajang supaya kerajaan membina projek jalan ke rumah ke kawasan rumah panjang di sekitar Hulu Rajang dan juga mempercepatkan pelaksanaan projek jalan dari Kapit ke Sibu. Sebagai mana ahli-ahli yang berhormat sedia maklum, jalan-jalan yang diwartakan sebagai jalan negeri dan jalan perbandaran terletak di bawah bidang kuasa kerajaan negeri dan pihak berkuasa tempatan atau PBT. Berdasarkan peruntukan di bawah perkara, serata, perkara 109 dalam kurungan 1 kurungan B, Perlembagaan Persekutuan, Persekutuan Kerajaan Pusat menerusi Kementerian Keuangan akan memberikan geran peruntukan maris setiap tahun kepada kerajaan negeri untuk tujuan senggara dan naik taraf jalan-jalan berkenaan. Oleh itu, permohonan atau isu-isu berkaitan projek-projek yang disebutkan tadi perlu dirujuk dan disalurkan kepada kerajaan negeri berkenaan. Berwas Namun moment. begitu, izinkan saya untuk menghabiskan uh, ini nanti saya akan jemput yang berhormat berwasa. Eh. Namun begitu kementerian ini bersedia membantu dan berbincang dengan kerajaan negeri untuk memastikan peruntukan maris tersebut dibelanjakan mengikut mengikut keutamaan dan kepentingan awam. Manakala projek jalan kapit ke Sibu yang telah dibangkitkan oleh ahli yang berhormat Hulu Rajam ialah projek di bawah Kementerian Luar Bandar dan Wilayah atau KKLW Kementerian ini akan memanjangkan permohonan ahli yang berhormat tersebut Kepada pihak KKLW Yang berhormat beruasa Terima kasih ya, Datuk Timbalan yang dipertua Projek yang saya utarakan iaitu Membina jambatan bernilai 17.3 juta merentasi Sungai Aitawa Menghubungi Kampung Baru Lumut ke Kampung, Kampung Tolok merupakan satu pembinaan projek baru bukannya penyelenggaraan uh, jalan jadi saya rasa ini bukan di bawah peruntukan Maris dan uh, semua uh, uh, jambatan jambatan yang uh, yang hendak di uh, jambatan yang hendak dibuat ini semua kita kata uh, the block semua ada sana semua hanya nak dicantumkan jadi jambatan saja kenapa terbengkalai adakah kontraktor uh, lari ke kerajaan tak bagi duit ke itu saya nak satu jawapan kerana ini bukan penyelenggaraan tapi satu projek baru yang telah di uh, dirasmikan oleh menteri pengangkutan uh, pada bulan Oktober 2012 masa-masa masa itu Dat datuk sri konchoha jadi boleh dapat kenapa tak siap, semua barang surat ada di tempat itu. Uh, kalau yang Muhammad meneliti ucapan saya tadi saya mengatakan projek pembinaan jambatan ya dari Kampung Baharu ke Kampung Teluk Manjung Air Tawar Perak. Jadi ia merupakan projek baru yang Muhammad. Tapi uh, seperti yang saya katakan tadi ini merupakan di bawah ya uh, bidang kuasa kerajaan negeri. Ya, terima kasih. Ya, yeah, uh, mau, mau, tanya kah YB? Ya, yeah, mau kita uh, jalan. Okay. Uh, tanya itu jalan sebelum ke pihak jabatan, nah. Uh. Yeah, yeah, yeah. yeah, saya hanya mau uh, minta tanya. apakah program untuk uh, uh satu coastal highway di dari Icebox sampai Batu Ampat jalan Ais uh, jalan jalan Apas. Uh, itu ini satu rancangan sudah lama dicadangkan dari I think Rancangan ke-6 sudah dicadangkan. Itu saya ingin tanya, adakah rancangan untuk membinakan satu coastal highway dari Aispok sampai uh, Batu Ampat, Apas? Adakah? Terima kasih Yang Berhormat Kota Kinabalu, uh, sahabat saya yang sering bergaduh dengan saya apabila berjumpa. Tapi uh, Yang Berhormat Kota Kinabalu membangkitkan isu yang baru, Datuk Seri yang betul. Saya mohon notis dan akan uh, memberikan Yang Berhormat jawapannya selepas ini ya. uh, Datuk Seri yang, yang dipertua uh, ahli yang berhormat dari Marang dan Panta Rantau Panjang pula mendesak kerajaan pusat supaya memberikan tumpuan dan peruntukan yang lebih besar untuk pembangunan rangkaian jalan raya di wilayah pantai timur Semenanjung iaitu melibatkan laluan-laluan utama seperti jalan Central Spine termasuk jalan Kota Baru ke Kota Kuala Kerai cadangan lebuh raya Pantai Timur Fasa 3 dan cadangan melengkapkan pakej jalan Simpang Pulai ke Lojing ke Gua Musang seterusnya Kuala Berang. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat sekalian, rancangan Malaysia yang ke-11 dirangka antara lain dengan mengambil kira pertumbuhan pembangunan yang bersifat inklusif iaitu berasaskan prinsip pertumbuhan dengan kesaksamaan atau growth with equity dengan izin. Ini bermakna tiada kawasan atau wilayah yang akan dipinggirkan daripada menerima arus pembangunan yang dirancang oleh kerajaan pusat. Ini termasuklah di pantai timur semenanjung. Hal ini boleh dibuktikan melalui ucapan yang amat berhormat Perdana Menteri sendiri semasa pembentangan Rancangan Malaysia yang ke-11 di mana projek jalan Central Spine dengan izin yang menghubungkan Kuala Kerai ke Simpang Pelangai Pahang dan Lebuh Raya Kota Baru ke Kuala Kerai merupakan antara projek yang menjadi komitmen kerajaan untuk dibina dalam rancangan Malaysia yang ke-11. Projek-projek ini termasuklah Jalan Simpang Pulai ke Lodging, ke Gua Musang dan seterusnya ke Kuala Berang. Dijangka akan menambah baik hubung jalin di Semenanjung Malaysia dan seterusnya menjadi pemangkin pertumbuhan di wilayah pantai timur. Ini belum lagi mengambil kira cadangan lebuh raya pantai timur fasa 3 di negeri Kelantan yang masih dipertimbangkan oleh kerajaan. Mengenai status jalan Central Spine yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat dari Kubang Krian untuk makluman projek menaik taraf jalan Central Spine ini melibatkan laluan jalan Persekutuan 8 dari Bentung ke Raub ke Lipis ke Gua Musang dan seterusnya ke Kuala Kerai sepanjang 390 km. Projek dengan nilai 6.6 bilion ini telah diluluskan secara berperingkat mulai rancangan Malaysia yang ke-10. Pelaksanaan projek ini dipecahkan kepada enam pakej utama iaitu pakej 1 Kuala Kerai ke Jambatan Sungai Lakit Kelantan sejauh 51 km, pakej 2 Jambatan Sungai Lakit ke Gua Musang Kelantan 63 km, Paket 3 go musang ke Kampung Relong, Kuala Lipis, Pahang, 107 km. Paket 4 Kampung Relong, Kuala Lipis ke Rauk, Pahang, 56 km. Paket 5 Rauk ke Bentong, Pahang, 60 km. Dan paket yang ke-6 Bentong ke Simpang Pelangai, Pahang, 53 km. Dalam rancangan Malaysia yang ke-10 ini, keutamaan kerajaan ialah untuk melaksanakan paket 3 terlebih dahulu iaitu melibatkan skop membina dan membina, menaik taraf jalan di antara Merapuh ke Kampung Relong di Lipis Pahang. Ini kerana laluan tersebut telah dikenal kenal pasti sebagai kawasan yang kerap berlaku kemalangan atau black spot area dengan izin. Setakat ini, sepanjang 13.6 kilometer jalan baru telah siap dibina dan dibuka kepada lalu lintas iaitu melibatkan laluan dari Kampung Kubang Rusa ke Felda Cegar Perah 2 Kuala Lipis. Manakala 24.2 km lagi iaitu dari Felda Cegar Perah 2 ke Felda Telang dan seterusnya ke Kampung Kecur Kuala Lipis di mana ia dijangka akan disiapkan secara berperingkat-peringkat selewat-lewatnya Jun 2015. Manakala paket-paket lain Jalan Central Spine ini akan ditender dan dilaksanakan secara berperingkat dalam tempoh rancangan Malaysia yang ke-11 di antara 2016 hingga 2020. Datuk Seri Dok, Datuk Seri yang yang dipertua mengenai isu yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat Ketereh iaitu supaya mereka bentuk jalan uh, projek Lebuh Raya Kota Baru ke Kuala Kerai perlu mengambil kira kehendak dan keperluan penduduk setempat. Perkara ini diambil maklum dan akan diambil perhatian oleh projek pasukan maafkan saya pasukan projek khas CKR yang terlibat. Ini kerana pelaksanaan projek sepanjang 70.4 km ini akan dilaksanakan secara berfasa seperti berikut. Package 1 dari Wakaf Siku ke Kadok sepanjang 10.8 km iaitu di peringkat pembinaan kini melibatkan fasa 1A dan fase, da, dari Pasir Hur ke Kadok dan fasa 2B dari Kadok ke, ke Tereh. Package 2 dari Kadok ke Bukit Tiu Macang sepanjang 28.9 km, pembinaan dijangkakan dalam rancangan Malaysia yang ke-11 dan pakej 3 dari Bukit Tio Macang ke Kampung Rahmat Kuala Kerai sepanjang 30.7 km iaitu dijangkakan pembinaannya dalam rancangan Malaysia yang ke-11. Datuk Seri yang Di-Pertua beberapa ahli yang berhormat dari Sabah dan Sarawak iaitu Bintulu, Limbang, Sepanggar, Sipitang tuaran Kota Kinabalu dan Sandakan telah membangkitkan mengenai isu pembinaan lebuh raya Penbonio yang bakal meningkatkan hubung jalin bandar-bandar utama di Sabah dan Sarawak. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat daripada Bintulu dan juga Limbang, projek lebuh raya Penbonio di negeri Sarawak akan melibatkan cadangan membina dan menaik taraf jalan sepanjang 936 km. Skop projek ini melibatkan gabungan menaik taraf jalan sedia ada iaitu anggaran 85% daripada jarak keseluruhan dan 15% lagi melibatkan pembinaan jalan yang baru. Perkara ini telah diputuskan setelah Kerajaan Pusat berbincang dan berunding dengan Kerajaan Negeri Sarawak. Geometri reka bentuk projek ini akan mengambil kira ciri-ciri keselesaan dan keselamatan pengguna termasuk meluruskan laluan yang berselekoh dan menaik taraf kawasan kawasan black spots. Pelaksanaan projek Pan di Sarawak ini akan dibuat secara dua fasa. Fasa pertama melibatkan laluan dari Teluk Melano ke Sematan, ke Kuching, ke Serian, ke Sibu, ke Bintulu dan seterusnya ke Miri. Manakala fasa kedua pula melibatkan laluan di bahagian limbang dan lawas yang dijangkakan akan dimulakan pada tahun 2018. Pembinaan projek berskala besar ini akan turut melibatkan pengagihan kontrak kerja kepada kontraktor-kontraktor tempatan termasuk juru perunding dan juga pembekal bahan binaan dari kedua-dua negeri berkenaan. Pada masa kini, projek kick-off Lebuh Raya Penbonia Sarawak telah dimulakan pada 31 Mac 2015 yang lalu iaitu melibatkan laluan dari persimpangan Nyabau ke persimpangan Bakun sepanjang 43 km. Projek kedua pula melibatkan laluan dari Teluk Melano ke Sematan sepanjang 33 km di mana ia dijangka akan dimulakan pada bulan Oktober 2015 ini. Manakala segmen-segmen laluan yang lain untuk fasa pertama akan dilaksanakan secara berperingkat mulai tahun hadapan iaitu 2016. Keseluruhan projek Lebuh Raya Pan Borneo Sarawak akan mengambil tempoh 8 tahun untuk disiapkan iaitu dijangka siap dan beroperasi sepenuhnya pada awal tahun 2023. Datuk Seri yang dipertua, untuk projek Lebuh Raya Pan Borneo di negeri Sabah pula, untuk makluman ahli-ahli yang berhormat khususnya daripada Sipitang, Tuaran dan Sandakan, skop projek ini melibatkan projek membina dan menaik taraf jalan sedia ada di Sabah dengan jarak keseluruhan sepanjang 727 km. Pada masa kini fasa rundingan dengan kerajaan negeri dan pihak-pihak yang lain yang berkepentingan telah memasuki pusingan baru iaitu mengambil kira cadangan balas daripada pihak kerajaan negeri. Perjanjian konsesi lebuh raya Penbonio di Sabah akan dimuktamadkan selewat-lewatnya pada akhir tahun ini dan pembinaan fizikal pula akan dimulakan pada tahun hadapan. Ia dijangka akan mengambil masa 6 hingga 8 tahun untuk disiapkan secara keseluruhan. Ahli yang berhormat dari Sepanggar pula telah membangkitkan sama ada skop pembinaan jejambat atau flyover dengan izin di Pekan Inanam akan dimasukkan dalam skop projek menaik taraf jalan lintas Kota Kinabalu Sabah. Sebagaimana ahli yang berhormat sedia maklum, kerajaan telah meluluskan peruntukan sebanyak 262 juta bagi tujuan menaik taraf dua persimpangan di jalan lintas Kota Kinabalu. Ya, tuaran bangun. Silakan, yang berhormat tuaran. Terima kasih. Tentu yang dipertua, terima kasih uh, Ibu Ahmad Menteri. Saya <coughs> terima kasih di atas jawapan tadi. Saya ingin tahu dari segi scope. Uh, skop uh, Uh, pen bonio ini jalan pen ini, adakah berapakah lane sebenarnya akan dibina dan uh, jika sekiranya um, setakat dua lane adakah ini bererti jajaran Kota Kinabalu uh, tanpa roli itu tidak perlu dinaik taraf ataupun adakah dia lebih daripada itu terima kasih Yang berhormat uh, Tuaran ya eh, telah memangkitkan satu isu yang sangat uh, relevan kepada uh, isu Penboniu ini untuk menjawab uh, yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat walaupun jajarannya belum lagi dapat dimuktamadkan namun saya ingin maklumkan kepada Yang Berhormat bahawa perancangan kementerian adalah untuk menaik taraf uh, jalan uh, daripada dua lorong kepada empat lorong dan yang empat lorong sedia ada kepada enam lorong Yang Berhormat ya terima kasih atas soalan yang dibangkitkan dan kembali kepada isu yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Sepanggar, skop projek ini uh, uh, termasuklah menaik taraf jalan enam lorong dua hala sepanjang 6.3 km mengikut piawaian reka bentuk JKR R5. Ia termasuklah skop menaik taraf jambatan di Batu Lima Jalan Tuaran berhampiran Wisma Fukloi, Fuk Loy untuk kemudahan dan kelancaran trafik dari arah Pekan Inanam. Projek membina dua persimpangan di jalan lintas ini merupakan sebahagian daripada skop projek jalan lingkaran luar Kota Kinabalu atau dengan izin Kota Kinabalu Outer Ring Road yang dilaksanakan secara berfasa. Terdapat 10 persimpangan bertingkat yang menjadi keutamaan kerajaan negeri Sabah untuk dilaksanakan di sekitar Kota Kinabalu pada Rancangan Malaysia yang ke-11. Dua daripadanya telah pun diluluskan dalam rancangan Malaysia yang ke-10 ini. Hal ini untuk menjawab persoalan yang dibangkitkan oleh ahli yang berhormat dari Kota Kinabalu yang ingin tahu berapakah jumlah keseluruhan persimpangan bertingkat yang akan dibina di bandaraya tersebut. Pada masa kini, kemajuan semasa kerja di tapak untuk dua persimpangan bertingkat yang telah diluluskan itu ialah sebanyak 10% dan projek dijangka akan disiapkan pada bulan Julai 2017, fasa-fasa lain akan dipohon untuk kelulusan agensi pusat dalam tempoh rancangan Malaysia yang ke-11, iaitu di antara 2016 hingga 2020. Datuk Seri Yang Petua Ali yang berhormat dari Keluang pula ingin mengetahui di manakah 93 seratus kilometer jalan-jalan baharu yang telah dibina oleh Kerajaan dalam tempoh rancangan Malaysia yang ke-11 ke-10, mohon maaf iaitu di antara 2011 hinggalah 2015. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, sebagaimana tertera di bab ke-5 muka surat 4 dokumen Rancangan Malaysia ke-11 yang diterbitkan oleh Unit Perancang Ekonomi atau UPE JPM, panjang jalan raya di negara ini telah meningkat sebanyak 68% daripada 1137200 km pada tahun 2010 kepada anggaran 230,300 km pada tahun 2015 iaitu peningkatan 10.9% tahun. Pertambahan jalan raya ini telah meningkatkan indeks pembangunan jalan kebangsaan daripada 1.42 pada tahun 2010 kepada anggaran 2.29 pada tahun 2015. Anggaran jarak 93100 km jalan baru ini mengambil kira semua jalan-jalan yang dibina oleh semua agensi kerajaan, iaitu Kementerian Kerja Raya untuk jalan persekutuan dan lebuh raya, Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah untuk jalan luar bandar, Unit Penyelarasan Pelaksanaan di Jabatan Perdana Menteri atau ICU di JPM untuk jalan di bawah projek infrastruktur asas atau PIAS, Kementerian Pertahanan untuk jalan di bawah projek jiwa murni Angkatan Tentera Malaysia dan juga jalan-jalan negeri serta jalan perbandaran yang dibina oleh kerajaan negeri sendiri. Ini boleh dirujuk melalui buku statistik jalan edisi 2014 yang diterbitkan oleh pihak Jabatan Kejaraya iaitu di muka surat 11 yang berhormat itu sering di ketua adakah kebencian rancangan? akan akan uh, uh, beri senarai di mana jalan-jalan tersebut dibinakan uh, dan yang pentingnya kerana yang tis, tersirat soal soalan yang tersirat ialah is still overclaim kerana memang angka ni besar 60 lebih peratus uh, jalan baru dibina tetapi show me the road where are the roads uh, di mana dia terima kasih uh, ni saya ingatkan yang mohammad ni speaker ada kat sini tak bolehlah terus ya. Hmm. hmm. Uh, yang berhormat seperti yang saya katakan, uh, perkara tersebut boleh dirujuk kepada buku ini kalau yang berhormat perlukan uh, saya boleh bekalkan kepada yang berhormat ya. Terima kasih Datuk Sri Yang Dipertua. Ya. Yeah. Nak jawab semua sekali kawasan yang berhormat. Saya yang berhormat Dato Sri. Uh, saya ada beberapa helai lagi Datuk yeah. Sri. Yeah. sila Okey. Um <coughs> Dalam rancangan Malaysia yang ke-10 ini... Saya simpati yang membuat Menteri tak sihat. Ah, tak apa. Terima, Terima kasih, hmm. Datuk Seri. Terima kasih. Hmm. kita serai kena, kena perhatin. Hmm. Terima kasih. Bertuah saya pada hari ini. Dalam rancangan Malaysia yang ke-10 ini, pencapaian Kementerian Kerja raya hanyalah melibatkan segmen untuk jalan persekutuan dan lebuh raya sahaja dianggarkan sepanjang 500 km untuk jalan persekutuan atau trunk roads dengan izin iaitu naik taraf laluan sedia ada dan membina jalan persekutuan yang baru manakala 192 km lagi untuk segmen lebuh raya telah dan sedang dibina oleh kementerian ini di dalam rancangan Malaysia yang ke-10. Misi dan fokus Kementerian Kerja Raya lebih tertumpu untuk menambah baik jaringan Rangkaian Jalan Raya Utama Negara sebagaimana yang digariskan oleh Pelan Indok Rangkaian Jalan Raya atau Highway Network Development Plan, HNDP dengan izin. Datuk Seri Yang Di-Pertua, ahli yang berhormat dari Sabak Bernam pula membangkitkan mengenai status projek Lebuh Raya Pantai Barat yang bakal memberikan akses lebih baik kepada penduduk Pantai Barat di Perak dan Selangor. Untuk makluman ahli yang berhormat, Perjanjian konsesi lebuh raya Pantai Barat telah ditandatangani pada bulan Januari 2013 dan perjanjian konsesi ini telah berkuat kuasa mulai 20 Disember 2013. Pada masa kini, proses pengambilan balik tanah projek lebuh raya Pantai Barat sedang giat dijalankan. Di samping itu, syarikat konsesi juga telah memulakan kerja-kerja awalan seperti penandaan dan pengukuran serta pembersihan tapak di kawasan yang telah selesai dibuat pengambilan tanah khususnya di jajaran hutan melintang ke Teluk Intan di Perak dan Kelang ke Kapa di Selangor. Kerja-kerja pembinaan akan dijalankan secara serentak di kedua-dua negeri tersebut. Pelaksanaan projek WCE ini mengambil masa lima tahun untuk disiapkan. Oleh itu, jika tiada sebarang halangan, keseluruhan projek lebuh raya Pantai Barat dari Taiping ke Banting ini akan dijangka akan disiapkan pada penghujung tahun 2019. Datuk Seri Yang di mengenai isu pemilihan laluan dari Tanjung Karang ke Sabak Bernam pula, untuk makluman ahli yang berhormat dari Tanjung Karang dan juga Sabak Bernam, kerajaan sedang mengkaji pemilihan jajaran yang terbaik untuk segmen laluan berkenaan. Ini berikutan terdapat bantahan daripada pemimpin dan penduduk tempatan mengenai cadangan jajaran asal iaitu menaik taraf Jalan Persekutuan FT05 sedia ada. Justru itu, Kementerian ini telah melantik pihak juru perunding untuk menjalan kajian uh, kemungkinan untuk cadangan jajaran yang terbaru. Kajian tersebut telah disiapkan pada bulan Mac yang lalu dan kini sedang diperhalusi untuk semua pihak yang terlibat, termasuklah Kerajaan Negeri Selangor. Masih lagi mengenai Lebuh Raya Pantai Barat, iaitu untuk menjawab persoalan ahli yang berhormat dari Kota Melaka yang ingin mengetahui mengapa jajaran lebuh raya pantai barat hanya melibatkan segmen laluan dari Taiping ke Banting sahaja sedangkan mengikut perancangan asal ia sepatutnya melibatkan juga negeri-negeri yang lain di bahagian selatan iaitu Negeri Sembilan, Melaka dan Johor. Memang benar mengikut pelan Induk Rangkaian Jalan Raya atau HNDP, jajaran asal lebuh raya Pantai Barat yang dicadangkan oleh laporan tersebut akan berakhir di negeri Johor iaitu melalui Negeri Sembilan dan Melaka. Walau bagaimanapun, kerajaan memutuskan pelaksanaan projek lebuh raya Pantai Barat ini dibuat secara berfasa, di mana fasa pertama yang akan dibina terlebih dahulu melibatkan segmen laluan dari Taiping ke Banting. Cadangan fasa seterusnya akan dipertimbangkan oleh kerajaan tertakluk kepada faktor daya maju atau viability projek berkenaan dengan mengambil kira aspek teknikal maupun keuangan. Datuk Seri yang Di-Pertua, Ahli yang berhormat dari Hulu Langat telah membangkitkan mengenai isu inovasi kutipan tol elektronik yang dirancang oleh kerajaan untuk mengurangkan masalah kesesakan yang berlaku di plaza-plaza tol. Untuk makluman ahli yang berhormat, kementerian ini sentiasa berusaha dari masa ke semasa untuk mengurangkan masalah kesesakan di plaza-plaza tol. Untuk jangka masa jangka pendek, Lembaga Lebuhraya Malaysia atau LLM telah mengarahkan syarikat-syarikat konsesi untuk mengambil tindakan segera seperti menempatkan kaki tangan dan petugas tol di samping penggunaan portable reader dengan izin di lorong-lorong kutipan tol elektronik atau ETC. Di samping itu, pihak konsesi juga telah mengambil inisiatif dengan mewujudkan kaedah pembayaran secara mod bercampur iaitu tunai dan ETC di lorong-lorong tunai sedia ada dan menambah bilangan lorong plaza tol secara sementara melalui konsep fishbone dengan izin di plaza-plaza tol utama. Untuk tempoh jangka panjang pula, Kementerian Kejaraya pada masa kini sedang mengkaji beberapa alternatif kaedah pembayaran tol yang lebih efisien. Ini termasuklah cadangan penggunaan sistem pembayaran tol tanpa henti atau multi-lane free flow atau MLFF dengan izin dengan menggunakan sistem identifikasi frekuensi radio atau radio frequency identification atau RFID bagi menggantikan sistem pembayaran secara konvensional di plaza-plaza tol sedia ada. Pada masa kini pihak LLM sedang memantau dan memperhalusi keberkesanan pelaksanaan sistem ini. Untuk makluman, kementerian ini menyasarkan tahun 2018 untuk melaksanakan kutipan tol secara elektronik sepenuhnya di semua plaza tol di lebuh raya negara ini. Pada tahun 2014, penggunaan ETC secara keseluruhan telah mencapai tahap penggunaan sekitar 65%. Pada masa kini terdapat 9 plaza tol yang telah melaksanakan kaedah ETC sepenuhnya iaitu di Plaza Tol Bangunan Sultan Iskandar atau BSI Johor Bahru dan Plaza Tol Kempas, Plaza Tol Batu Tiga dan Plaza Tol Sungai Rasau di Lebuh Raya Persekutuan 2 Plaza Tol Mambau dan Plaza Plaza Tol Lukut di Lebuh Raya Seremban ke Podiksen dan tiga lagi Plaza Tol di Laluan Lebuh Raya Link Kedua Malaysia ke Singapura. Datuk Seri Yang Dipertua, Ahli Yang Berhormat daripada Bukit Gantang, telah membangkitkan mengenai isu peniaga RNR Plus yang ditamatkan kontrak peniagaan kerana peniaga asal telah meninggal dunia. Dan mengapakah pihak Plus tidak membenarkan waris untuk meneruskan peniagaan tersebut? Untuk makluman ahli yang berhormat, pada tahun 2013 hingga kini, terdapat 13 orang penyewa gerai RNR di Lebuh Raya Plus yang telah meninggal dunia semasa dalam tempoh sewaan sedang beroperasi. Pihak Plus Malaysia Berhad sebagai operator RNR di Lebuh Raya Utara Selatan telah menetapkan dasar bahawa sewaan RNR tidak boleh disambung atau diteruskan oleh pewaris jika penyewa asal itu telah meninggal dunia. Ini bertujuan untuk memberi peluang kepada pemohon yang baru untuk menjalankan perniagaan di gerai kawasan RNR berkenaan. Namun demikian, pewaris yang terlibat dibenarkan membuat permohonan untuk meneruskan sewaan dan ia tertaluk kepada pertimbangan pihak PLAS. Datuk Seri Yang Pertua, Ahli Yang Berhormat dari Petaling Jaya Selatan dan Taiping telah membangkitkan mengenai asas pertimbangan yang digunakan oleh kerajaan untuk memberikan lanjutan tempoh konsesi kepada sebuah ataupun sesuatu syarikat konsesi lebuh raya sebagai contoh syarikat konsesi PLAS Malaysia Berhad. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, pemberian tempoh lanjutan konsesi merupakan sebahagian daripada pakej rundingan di antara kerajaan dan syarikat konsesi. Ia dibuat secara case by case basis iaitu berkaitan berikutan daripada keputusan kerajaan untuk tidak membenarkan atau mengurangkan uh, kenaikan kadar tol berbanding berbanding dengan kadar tol sebenar dalam perjanjian konsesi asal. Oleh itu kerajaan perlu menjelaskan pampasan kepada pihak konsesi berkenaan sama ada dalam bentuk tunai maupun pun bukan tunai. Ini termasuklah speaker. option pemberian tempoh lanjutan konsesi berasaskan pengiraan formula yang kemudiannya akan disahkan oleh juru audit kedua-dua belah pihak. Ya, Kota Tinggi. Terima kasih Tuan Speaker, pendek saja. Hmm. Saya nak tanya tentang perancangan kerajaan untuk upgrade FT092 Kota Tinggi ke bandar penawar dan juga FT 213 daripada desaru ke Tanjung Steli. Ya, yeah. terima kasih. Soalan pendek tapi jalan nak panjang. Ya, <laughs> eh, Okey, saya akan uh, hmm. kemu, uh, saya akan menjawab kepada persoalan yang dibangkitkan selepas ini yang Muhammad. ya. Eh? Mohamad soal Ya, sidang terima shalam. kasih datuk speaker. Terima kasih ya uh, Menteri. Uh, saya nak tanya uh, berhubung dengan uh, Kutipan TOL di Lebuh Raya Persekutuan Batu Tiga dan juga Sungai Rasau Yang mana kalau mengikut kontrak yang asal Kalau tak silap saya sepatutnya telah pun ditamatkan Tetapi diberitahu bahawa ianya dilanjutkan lagi untuk tempoh selama 20 tahun Uh, saya pun hari uh, itu bila berucap tak sempat nak tanya maka ianya merupakan soalan baru tetapi saya yakin bahawa Timbalan Menteri cukup mengetahui lah tentang isu ini. Saya nak tahu mengapa diberikan pelanjutan itu dan atas dasar perkiraan apa. Ya, walaupun kita tahu pemiliknya adalah uh, hampir kesemuanya uh, milik kerajaan, lah, EPF dan sebagainya tetapi ianya tetap merupakan satu bebanan ke atas pengguna. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Syah Alam di atas persoalan yang telah dibangkitkan. Yang Berhormat dalam isu ini saya ingin mengatakan di sini bahawa antara sebab Yang Berhormat adalah tujuannya adalah untuk mengurangkan kenaikan harga tol kepada orang awam Yang Berhormat. Ya. Oleh daripada itulah, kerajaan uh, telah uh, beberapa kali menstruktur semula kadar tol, plus uh, dan ianya berlaku uh, beberapa kali, Yang Berhormat. Ya. Saya uh, mengetahui bahawa Yang Berhormat juga uh, tahu mengenai isu ini. Dan uh, di bawah pengstrukturan semula itu, antara option adalah untuk memanjangkan lagi tempoh konsesi, ya, supaya uh, untuk apa untuk memastikan bahawa tidak ada kenaikan tol di atas permintaan orang awam sendiri dalam beberapa isu dalam beberapa case seperti yang saya sebutkan case to case basis Muhammad antara sebabnya okey ya yang Muhammad ya terima kasih ya. Uh, walaupun uh, jawapannya adalah sebegitu ya tetapi tidakkah uh, pihak kerajaan mengambil kira bahawa Uh, pengutipan tol di Batu Tiga dan Sungai Rasau telah mendatangkan pulangan yang cukup lumayan kepada PLAS dan mengapa ianya perlu terus uh, diberikan lanjutan uh, selama 20 tahun lagi yang merupakan hampir, hampir sekali ganda uh, uh, tempoh kontrak yang asal. Yeah, saya merasakan uh, semestinya ...kerajaan yang uh, uh, membawa dasar yang uh, mengutamakan rakyat... ...berpaksikan rakyat uh, dan sebagainya... Uh, ...sepatutnya lebih prihatin. Lebih-lebih lagi, Amno uh, Shah Alam sendiri pun... Uh, ...dah siap uh, buat memorandum, minta uh, ini persetujuan daripada kerajaan... ...untuk uh, mansuhkan sahaja kerana kita semua tahu... ...sejarahnya pun tak perlulah saya ulangi ya, bahawa ianya bukan jalan yang baru jajaran yang baru ya syarikat itu telah datang dan telah uh, mengambil alih uh, satu laluan yang sedia ada upgradekan sedikit lebarkan sedikit dan telah uh, jelas mencatatkan keuntungan yang berlipat kali ganda maka apa masalah bila kita berunding uh, adakah oleh kerana kontrak yang asal itu memang berat sebelah dan hanya melihat kepada keuntungan yang dijamin oleh kerajaan uh, tanpa mengambil kira uh, beban yang akan dikenakan ke atas Semua sikit uh, menteri semua sikit Kapa ya. berkaitan dengan Terima uh, kasih datuk seri speaker Masih, menteri cuma saya ingin apa dapat uh, uh, pengesahan ini perkara baru atau ditimbulkan dalam perkara hmm. baru Hmm ini perkara baru no, saya rasa ada Tapi, timbulkan Tapi timbalan hmm. menteri bersedia untuk menjawab datuk speaker ya yeah. Yeah. Uh, yang Mak Menteri bersedia tapi saya nasihatkan jawapan bertulis So saya just dah tanya hmm. macam mana Boleh ya eh, uh, Datuk Speaker Masih. Sila sila Terima kasih Tuan Menteri uh, Penstrukturan semula ialah untuk 20 tahun Macam mana keperincian dan penetapan 20 tahun ini telah ditetapkan uh, Padahal macam yang Berhormat Syahlam telah terangkan tadi Kita telah dapati plus telah membuat keuntungan dan sebagainya Tiba-tiba untuk mengurangkan kenaikan tol kita pula kata nak membuat penstrukturan semula macam mana keperincian dan pengiraan itu dilakukan sehingga 20 tahun penjelasan yang berhormat terima kasih okay. untuk menjawab kedua-dua yang ahli yang berhormat sebenarnya ya, dalam PJ memanjangkan Zatan, tempoh PJ Selatan perkara uh, yang berkaitan hmm? berkaitan ke yang berhormat ya berkaitan saya soal ini saya tanya ya, di ringkas ya. ini saya rasa seorang yang tanya kalau ni, yang ini bukan perkara baru. Ini soalan yang saya tanya tentang uh, kutipan lanjutan tu 20 tahun Sungai Rasau dan Pertua Tiga. Dan saya nak minta penjelasan uh, lanjutan ni untuk uh, Jalan Persekutuan yang dua. Mana apakah uh, diguna pakai untuk lebuh raya Utara Selatan Plus. Di mana saya didapati uh, kalau ikut perjanjian uh, kontrak uh, kontrak sepatutnya ditamatkan pada 2015. Tambah lagi uh, tujuh tahun kerana lebaran lorong daripada uh, Seremban ke Ayer Keroh dan juga daripada Rawang ke Slim River. Dan sepatutnya tamat pada 2022. Ha? Tapi sekarang saya difahamkan uh, kerajaan membenarkan Lebu Raya Plus Utara Selatan uh, untuk lanjutan masa sehingga 2038. Juga tambah 20 tahun. Adakah dia benar? Saya nak dapat penjelasan dari jangka umum, Menteri. Terima kasih, Yang Berhormat. Ketiga-tiga ahli Yang Berhormat telah membangkitkan soal dasar. Jadi saya ingin menjawab, segala peningkatan ataupun pelanjutan tempoh konsesi Yang Berhormat tidak dibuat sembarangan ataupun secara sembrono. Tapi ianya dilaksanakan berdasarkan option yang available ataupun pemilihan di mana disebabkan oleh kita tidak boleh ah mau meningkatkan harga tol mengikut perjanjian so optionnya adalah untuk memanjangkan tempohnya antara satu yang berhormat ya tapi yang berhormat segala keputusan ini dibuat berasaskan kepada pengiraan formula yang kemudiannya akan disahkan oleh juru audit kedua-dua pihak ya yang berhormat Uh, dan uh, soal sama ada perat sebelah atau tidak itu tidak timbul. Ya? Datuk Seri yang Betul, uh, saya ingin mohon izin uh, untuk uh, tidak itu Buhumat. menunjukkan bahawa perjanjian tu telah ditandatangani secara sembrono, sehingga akhirnya kerajaan Buhumat. terikat tangannya Kerana dan tak boleh membantu rakyat dalam keadaan dikenakan GST dan sebagainya masih lagi nak dikenakan tol. Uh, kalau yang berhormat memilih Kenapa memilih tanda tangan Yom perjanjian Shalam. yang begitu Pada Yom pada ketika Shalam. yang pertama Saya tahu yang berhormat hmm. Syah Alam ni Dia hmm. tidak akan berhenti yang berhormat ya. Dia akan pusing, pusing, pusing dan seterusnya pusing Jadi saya memilih untuk tidak memusinglah hari ini Datuk Seri Yang Petua izinkan saya Saya rasa kalau saya jawab pun yang berhormat uh, Syah Alam Tidak akan berpuas hati Dan dia akan uh, meneruskan pusingan-pusingan beliau Seperti biasa Memang daripada Jadi asal saya, kita tak puas hati Pasal ingin... perjanjian itu memang daripada asal tak betul keputusan kerajaan untuk tidak menaikkan tol adalah atas permintaan rakyat yang berhormat pengguna jalan raya kita tak buat keputusan tol itu dimansuhkan. secara rakyat minta tol dimansuhkan Banyak itu yang perlu dipertimbangkan rakyat. Lebih, sebelum pemansuhan tol batu tol 3 kita, dan Muhammad, tol ya. sungai rasau uh, yang berhormat janganlah menggunakan rakyat uh, kerana apabila uh, apa isu yang berkaitan ini Menteri yang menggunakan rakyat sebagai alasan Bukan saya Tak sya'alam saya duduk dah lama kat parlimen <laughs> Dengar sentiasa sya'alam menggunakan rakyat Dalam memusing-musingkan isu-isu yang cuba di Tadi tak tak menteri, Muhammad, tak yang menteri yang mula-mula gunakan rakyat sebagai alasan Menteri ada buat kebancian ke? Menteri ada buat kebancian ke? Rakyat nak tol atau tidak? Saya memilih ada untuk perbanjian. Menteri Mike. Trump tu. Ya. dalam isu rumah kekal mangsa banjir. Isu pembinaan rumah kekal untuk mangsa banjir di Kelantan telah dibangkitkan oleh ahli yang berhormat Kubang Kerian. Untuk makluman ahli yang berhormat, kerajaan telah menubuhkan unit pemulihan pasca banjir Jabatan Perdana Menteri bagi menguruskan uh, selia pembinaan dan pembaikan rumah mangsa banjir. Unit pemulihan pasca banjir ini dibantu oleh dua jawatan kuasa kecil iaitu jawatan kuasa rumah kekal yang diterajui oleh Kementerian Kerja Raya dan jawatan kuasa pembaikan kerosakan rumah yang diselaraskan bersama oleh Kementerian Kemajuan Luar Bandar dan Wilayah dan Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia atau CIDB. Sehingga 1 Jun 2015, sebanyak 2,094 unit rumah kekal telah dikenal pasti bagi maksud pembinaan baru iaitu 1,827 unit di Kelantan, 224 unit di Pahang, 17 unit di Terengganu dan 26 unit lagi di Perak. Daripada jumlah tersebut, 1,415 unit rumah akan dibina oleh Kerajaan Pusat dan bakinya sebanyak 573 unit lagi dibina oleh Kerajaan Negeri. Pada masa kini 33 unit rumah kekal yang baharu telah berjaya disiapkan oleh kerajaan pusat iaitu 11 di Kelantan, 14 di Pahang, 2 di Terengganu dan 6 lagi di Perak. Manakala 309 unit lagi sedang dibina iaitu 206 di Kelantan, 72 di Pahang, 11 di Terengganu dan 20 di Perak. Manakala rumah yang masih dalam peringkat pra bina pula ialah sebanyak 238 unit keseluruhan. Untuk kes mangsa yang tiada tanah pula ialah sebanyak 525 unit dan kes tanah ragu pula ialah sebanyak 310 unit di mana ia masih dalam semakan oleh pejabat tanah dan jajahan negeri Kelantan. Pada masa kini, kerja-kerja membina semula rumah yang musnah ataupun total lost akibat banjir sedang berjalan lancar di beberapa buah kawasan yang terjejas akibat banjir. Pihak kontraktor juga telah digesa untuk mempercepatkan kerja-kerja baik pulih dengan kadar segera untuk menyiapkan rumah berkenaan menjelang bulan Ramadan dan selewat-lewatnya sebelum sambutan Hari Raya Aidilfitri tahun ini. Adalah dijangkakan sebanyak 135 unit rumah kekal di Kelantan akan dapat disiapkan oleh Kerajaan Pusat sebelum 31 Julai 2015. Ini bagi rumah bergeran milik yang telah disahkan oleh Pejabat Tanah dan Jajahan Negeri Kelantan. Untuk makluman ahli yang berhormat, isu pemilihan tapak yang sesuai merupakan isu utama yang sering dibincangkan antara pihak pusat, kerajaan pusat dengan kerajaan negeri Kelantan. Terutama melibatkan pembinaan rumah secara berkelompok untuk mangsa yang tiada tanah. Terdapat juga kes di mana kerajaan negeri memberikan tanah atau tapak yang tidak sesuai di mana ia memerlukan kos yang tinggi untuk menyediakan infrastruktur. Oleh itu JKR perlu melaksanakan kerja-kerja ukur tanah dan urusan teknikal yang berkaitan bagi membolehkan kawasan berkenaan boleh didiami oleh penduduk. Ini kerana sesuatu kawasan penempatan yang baru memerlukan kemudahan asas yang berkaitan seperti jalan masuk, bekalan air, bekalan elektrik di mana ia perlu disediakan untuk kemudahan penduduk. Dan kemaslah untuk membangunkan Kemudahan asas berkenaan bergantung kepada keluasan kawasan pembangunan yang terlibat dan lokasi tanah yang diberikan oleh kerajaan negeri. Datuk Seri yang dipertua, akhir sekali ahli yang ya, berhormat dari Sik menteri. telah membangkitkan Kerai. ya, yang berhormat kepala Ya, uh, yang berhormat menteri, ada uh, tiga yang bangun. Kuala Kerai. Ya, kerana Kuala Kerai uh, yang banyak terkesan. Ya. Saya mendengar tadi ya. bahawa menteri menyebut mengenai uh, penyediaan tapak baru yang katanya tidak sesuai ya dan tidak ada prasarana uh, yang uh, diperlukan oleh suatu-suatu uh, penampatan. Memanglah menteri bila kita nak buka kawasan baru ya. Itulah nama kawasan baru. Tetapi saya nak bertanya, mana kawasan yang disebut uh, agak uh, jauh ya ataupun agak Terpencil ke atau susah untuk dibangunkan kerana saya sudah bertanya dan memaklumkan kepada menteri jabatan perdana menteri dalam dewan ini juga bahawa dua tapak yang disebut oleh menteri adalah tanah-tanah yang cukup bagus di tepi jalan dan semestinya kawasan baru mesti dibawa bekalan api dan air jadi itu tidak seharusnya menjadi alasan mengapa pembangunan ini dilewatkan sudah ada dua tanah yang boleh Membina lebih 200 buah rumah dan menteri memberi jaminan rumah boleh disiapkan dalam masa 30 hingga 45 hari. Jadi sepatutnya sejak April yang lalu rumah-rumah ini sepatutnya sudah siap dibina bukannya tangguh lagi. Okay, terima kasih yang Muhammad Kolhai. Boleh boleh saya sambung sikit. Saya ingin uh, maklumkan di sini saya yang bangkitkan berkaitan ya, dengan ya Muhammad ya. Terima kasih uh, Datuk Speaker. <coughs> Uh, yang pertamanya berkaitan dengan uh, kelewatan pembinaan uh, rumah mangsa mangji ini yang telah disebut oleh pihak menteri tadi hanya 11 11 buah rumah sehingga uh, 1 Jun baru-baru ini. 11 buah rumah itu memang merupakan satu pencapaian yang saya rasakan sangat uh, sangat lambat dan alasan yang biasa diberikan ialah kerana tidak ada tanah tapak rumah yang memiliki geran. Yang saya persoalkan ialah kerana Uh, daripada seribu lebih masa banjir yang kehilangan rumah, 516 daripada mereka mempunyai geran. Kenapa kerajaan tidak memilih mangsa-mangsa uh, yang telah mempunyai geran ini untuk dibina terlebih dahulu rumah-rumah mereka berbanding yang tidak ada geran. Yang kedua berkaitan dengan tapak tanah yang diberikan oleh pihak kerajaan negeri. Sebenarnya pihak kerajaan negeri telah mencadangkan kepada pihak uh, kerajaan persekutuan untuk menggunakan dahulu tanah yang telah diberikan kepada Kementerian Pendidikan yang sememangnya telah lama diluluskan dan uh, tempatnya bagus, strategik tetapi kenapa tidak digunakan tanah itu dan kami boleh ganti dengan tanah-tanah yang lain pada Kementerian Pendidikan selepas daripada itu. Terima kasih. Hai, yang berhormat Kuala Kerai dan yang berhormat yang membangkitkan isu tadi Saya ingin maklumkan kepada yang berhormat uh, Kuala Kerai bahawa beberapa tanah yang telah dicadangkan itu Uh, antara sebab-sebab uh, uh, mengapa ya tapak tersebut kurang sesuai kerana antaranya adalah disebabkan uh, tempat yang terlibat adalah uh, merupakan kawasan yang rendah ataupun mudah di mudah di uh, apa tenggelami air atau mudah panji ya dan uh, ada kawasan tersebut yang saya difahamkan terletak 100 km jauhnya jadi tidak dipersetujui oleh Uh, pemohon ataupun uh, mangsa banjir sendiri yang berhormat kena engage yang berhormat jadi ini merupakan makluman dan ahli yang berhormat pun merupakan ahli parlimen di sana saya rasa konsultasilah ya buatlah konsultasi dengan pemilik-pemilik uh, ataupun pemohon-pemohon ataupun mangsa-mangsa banjir kita kerana sebahagian besar daripada mereka menolak yang berhormat ya Menteri, boleh Tapak boleh, yang telah dicadangkan tersebut boleh tolong jelaskan yang satu kilometer di mana lokasinya yang... Okey, saya akan dapatkan maklumat uh, daripada... Rasanya pelik sangat. Uh, tidak pelik yang berhormat. Ini bukan kali pertama kita menjawab ya, uh, di Dewan ini. Dan... Uh, uh, Timbalan Menteri. Dan... Tak apalah Syah Alam, duduklah. Kerajaan negeri dah bina 400 apalah, lebih rumah. Kenapa kerajaan pusat uh, Sri, hanya bina nak, Saya tak nak bagi ruang kepada <laughs> Syah Alam, Sebab Syah Alam ni kerajaan dah tak ada... Isu saya, lain. saya orang Kelantan juga, ya, uh, Ambo Kelantan juga uh, Saya <laughs> dapat maklumat Kerajaan negeri dah bina 400 lebih rumah uh, Shah Alam sendiri pun dah bina 7 bilik rumah Kerajaan pusat baru 7 buah rumah Apa masalah ni? Yang berhormat uh, Alam. Walaupun saya tak menjemput beliau seperti biasa Bukan tujuh yang berhormat ya Tiga puluh tiga Setakat hari ini Dan uh, terdapat Dua uh, ratus ataupun Tiga ratus sembilan unit lagi yang sedang dibina Yang berhormat ya eh, Jadi janganlah memanipulasikan fakta Seperti biasa Jadi uh, ahli yang berhormat Kuala Kerai Yang, yang sedang yang... dibina tu apa dia Bawa-bawa kuih lubang ke tak apalah. Kalau nak uh, buat lawak yang berhormat, kita ada maharaja lawak, mungkin boleh boleh uh, join kat sana ya. Eh? Tak yang apalah. buat lawak timbal uh, menteri. Dato' Seri, Dato' Seri yang berketua. Fakta-faktanya uh, tak ada. Akhir sekali, Yang Berhormat dari Sik telah membangkitkan mengenai isu cadangan pengasingan pentadbiran JKR ya, daerah sebelum, Sik dan Kuala tu, Kuala Muda. Tarik sulung bangun. Okey, silakan Yang ha, Tapi ni saya cuma nak tanya uh, yang ini, ini uh, yang eh yang dipetua. Sebab saya nak tanya dengan timbalan menteri sama ada dia akan jawab semua ataupun yang ada dalam dewan sebab saya pun membangkitkan isu-isu. Ha eh, -ha. tapi daripada layan Syah Alam ni lebih baik menjawab soalan-soalan kami ni. Kalau layan dia dia memang tak pernah puas hati timbalan menteri. Ha, jadinya bagi kami yang sentiasa menjadi juara kepada rakyat ni diharapkan dapatlah membantu memberi penjelasan kepada persoalan yang dibawa oleh termasuk daripada pada, daripada Parit Sulong sebab yang berhormat sendiri dalam dewan ini mengatakan akan dimasukkan dalam rancangan Malaysia ke-11 persoalan yang dibawa jadi saya nak minta kepastian yang betul-betul dianya ada dalam dalam, dalam rancangan Malaysia ke-11 mengenai isu-isu yang saya bawa sebab ni Syah Alam kalau lalu ni tumpah lalu ni balik Johor Bahru lalu kawasan saya habis menceceh mengata barisan nasional ni okey silakan yang berhormat Parit Sulong uh, saya uh, Terpaksa memohon maaf kepada Yang berhormat kerana Saya tidak dibekalkan dengan Isu-isu uh, tersebut tapi saya Berjanji kepada yang berhormat Yang juga merupakan bekas ketua puteri saya uh, Yang saya akan memberikan uh, Jawapan uh, secara Bertulis. Yang berhormat Datuk Seri Saya ingin teruskan untuk Makluman uh, ahli yang Berhormat kementerian ini dimaklumkan Bahawa kerajaan negeri sekedah Telah mengemukakan Ketas Cadangan perstrukturan, perstrukturan Semula Jabatan Kejaraya Negeri Kedah kepada Jabatan Perkhidmatan Awam JPA pada bulan Ogos 2014. Cadangan Perstrukturan Semula tersebut termasuklah mengasingkan pentadbiran antara JKR, Daerah Kuala Muda dan Daerah SIK. Perkara ini masih sedang dalam uh, peringkat pertimbangan pihak JPA. Kementerian ini menerusi Ibu Pejabat JKR bersedia untuk mengisi pejawatan pegawai dan kakitangan yang terlibat jika permohonan, permohonan kerajaan negeri tersebut diluluskan oleh JPA. Datuk Seri yang dipertua, setakat ini sahajalah penjelasan-penjelasan yang dapat saya berikan mengenai isu-isu yang telah dibangkitkan sepanjang tempoh perbahasan. Sekali lagi saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua ahli yang berhormat kecuali Syah Alam yang telah mengemukakan per, pertanyaan dan membangkitkan isu-isu yang berkaitan kementerian ini akan mengambil Timbalan perhatian Menteri. dan tindakan susulan ke atas perkara yang dibangkitkan tersebut silakan ah sebab apa, yang apa ni berumat. yang berhormat tadi mengatakan bahawa semua persoalan tapi yang yang berhormat tidak menjawab semua persoalan. Jadinya sebahagian daripada persoalan dan para sulung punya pun harap dapat dibekalkan secara bertulis. Saya harap pegawai-pegawai dekat belakang saya sana sila ambil perhatian dan bekalkan soalan-soalan yang dibangkitkan oleh para sulung secara terperinci secara bertulis. Terima kasih. Insya-Allah. Ya, Kota Muhammad. Tinggi pun minta Tuan. jawapan daripada uh segala persoalan yang tidak sempat saya jawab yang berhormat Datuk Sri kita akan bekalkan secara bertulis. Itu tanggungjawab kita insya-Allah. Datuk Datuk